Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi-pagi kepada semua sahabat-sahabat yang berada di luar sana tu, tak kira di mana berada. Moga semua sahabat-sahabat dalam lindungan Allah Subhanahu wa taala, dijauhkan dari mara bahaya siang maupun malam, dijauhkan dari penyakit yang berjangkit, dan dijauhkan dari penyakit-penyakit yang berat. Kepada sahabat-sahabat yang mengalami penyakit, semoga Allah Subhanahu wa taala berikan keajaiban dan kesembuhan macam tu. Ya, pada hari ini saya ingin berkongsi kepada anda di luar sana bagaimanakah caranya untuk kita memahami sebenarnya yang dikatakan iaitu bambu petuk, bambu songsang, bambu salah, bambu bertemu ruas, bambu bertemu cabang, macam tu. Ya, sedia maklum untuk kita mencari sesuatu yang di luar kotak fikiran kita mungkin agak sukar untuk memperolehinya. Tapi kepada yang berminat untuk koleksi, untuk jadikan satu iaitu simpanan kraft tangan ataupun benda yang unik, benda yang langka, susah diperoleh macam tu, yang sekarang ni diwar-warkan heboh viral dengan bambu petuk ni. Sejak mengenali bambu petuk ni hampir 8 tahun, 10 tahun yang lalu, dan saya tidak pernah tahu bagaimanakah bambu petuk itu sebenarnya, melainkan tahu di media sosial. Jadi saya tidak tahu untuk membahasnya dengan lebih terperinci macam tu. Tapi sekurang-kurangnya untuk memahami, bolehlah untuk memahami daripada A sampai Z sebenarnya bambu petuk yang ramai orang mencarinya macam tu. Apapun, jangan kita sibuk untuk mencari bambu petuk, sampaikan kita memburu bambu petuk tu sampai tak ingat masa redah hutan, ke hulu ke hilir, panjat sana panjat sini, redah belukar, redah semak untuk mencarinya. Bukan semudah itu sebenarnya. Kalau kita bahas sekarang bambu petuk yang pertama. Dalam satu masa saya jumpa 2 bambu petuk. Ini yang pertama dan ini yang kedua. Ini alami, tidak dicat, tidak dilem, tidak dikerik, tidak disambung, original. Bagaimana nak tahu original? Kita goyangkan, takkan patah. Yang ini hijau lagi, baru lagi, sekitar 3 hari yang lalu. Ini original, tidak dicat. Yang atas ni dah kering,
memang dia kena ini bukan sambungan, ini betul-betul alami, asli. Inilah betapa indahnya ciptaan Allah Subhanahu wa taala, menciptakan sesuatu yang dikehendaki. Okey, jadi pemahaman untuk meneliti bambu petuk sebenar. Okey, saya tunjukkan. Ini yang pertama. Yang saya pegang ni adalah yang paling bawah. Yang kedua ini kita fahami betul-betul, kita kena faham betul-betul supaya kita tahu adakah ini sebenarnya bambu petuk ataupun bukan. Dan saya akan bagi tahu nilai sebenarnya setelah saya beritahu A sampai Z mengenai bambu yang saya pegang. Yang pertama ini ruas. Semua orang tahu tentang ruas yang belah bawah ini. Ruas ini cabang. Biasanya yang kita pegang ni ruas dan cabang biasanya mesti naik ke atas. Kalau ke bawah dapat petuk dah. Okey, ini ruas. Ini ranting dan ini cincin dalam. Cincin dalam ini adalah tempat untuk miang buluh itu duduk. Dia ada sarung dia. Miang buluh kat sini kata-kata tu. Cincin pula. Ruas, cabang, cincin dalam. Jalan air ni biasa di tengah-tengah sini. Jalan air di tengah-tengah sini. Okey. Naik ke atas lagi. Okey. Ini adalah ruas. Ini cabang. Walaupun cabangnya ke bawah, tidak jadi masalah. Walaupun dia ke atas pun tak jadi masalah. Yang ini adalah cincin dalam. Yang ini adalah batang yang di atas. Okey. 3 ranting yang di atas ni menunjukkan ke arah bawah. Okey. Jadi walaupun rantingnya ke bawah, ranting bawah ke atas, nampak macam bambu petuk, tapi sebenarnya pemahaman saya ini bukan bambu petuk. Saya ulangi, ini bukan bambu petuk. Bambu petuk, kalau yang di sini iaitu ini ruas, ini cabang, ini cincin dalam. Cincin dalam ini ke bawah, ruas ni ke atas. Itu baru bambu petuk. Bambu petuk itu yang paling pentingnya adalah ruas menghadap ke bawah, iaitu ruas bertemu ruas. Macam tu. Cincin dalam di dalam, cincin dalam di dalam, ruas di luar. Cuma di sini ruasnya di bawah, cincin dalamnya di atas. Jadi tetap ia naik ke atas. Tetap dia punya ruas naik ke atas. Jadi walaupun rantingnya ke bawah, ini dipanggil sesuai dengan nama yang betul, iaitu ranting kepetuk. Ranting kepetuk, macam tu. Bambu ranting kepetuk. Nampak macam bambu petuk, tapi sebenarnya bukan. Okey. Kita bahas yang kedua. Kita letak tepi dulu. Supaya anda tahu, supaya sahabat-sahabat tahu sebenarnya bagaimana bambu petuk tu.
Ini yang kedua. Ini hampir memang petuk. Kalau diranting pun dia begini, dari jauh pun memang nampak petuk. Dua ranting di atas ke bawah, satu ranting ke atas. Ini yang pertama kita bahas. Ini cincin dalam. Cincin dalam pula. Ini ruas cabang. Cabang cincin dalam, tempat kata-kata. Ini alami, original, tidak dilem, tidak dicat, tidak disambung, tidak dirubah. Ini asli alami ciptaan Allah Subhanahu wa taala. Jadi naik ke atas. Ini ruas. Ini cabang. Ini cincin dalam. Jadi ruas, cabang, cincin dalam. Ruas, cabang, cincin dalam. Bermakna bambu ini ke atas. Belum songsang lagi dia punya ruas. Walaupun rantingnya ke bawah begini, tapi bukan asli bambu petuk. Ini dikategorikan bambu cabang kepetuk. Bambu cabang bertemu. Bambu cabang bertemu. Macam tu. Jadi faham ya semua sahabat-sahabat yang di luar sana tu. Ini ruas, ini cabang, ini cincin dalam. Cincin dalam ini ke bawah, ruas ini ke atas. Itu bambu petuk. Original punya bambu petuk begitu. Jadi bambu ni sebesar jari kelingking. Sekiranya ia alami dan benar-benar petuk, iaitu cabang bertemu, ruas bertemu, mungkin ada nilainya lah, kan? Walaupun tak semahal mana, tapi ada nilainya macam tu. Jadi sebenarnya sahabat-sahabat, untuk mendapatkan bambu petuk yang saya cakap tadi tu amat-amatlah sukar untuk dicari. Kalau ada 100 rumpun bambu, belum tentu ada. Sebab apa saya cakap macam tu? Sebab untuk mencari bambu petuk cabang, iaitu cabangnya yang berpetukkan, yang dikategorikan bambu petuk macam tu, pun amat sukar untuk ditemui. Kalau dicari, tak akan jumpa. Susah nak jumpa. Benda-benda macam ni kalau dicari, memang tak akan jumpanya. Saya petik buluh, buat layang, petik buluh, buat itu, buat ini, tak jumpa. Yang kita tak cari, yang kita jalan sambil lalu, yang hari itulah yang kita boleh jumpa. Sekilas pandang, sekali jumpa 2 ranting macam tu. Cari kebetulan. Walaupun ini bukan bambu petuk, tapi rantingnya kepetuk. Ini satu keindahan yang saya dapati. Ciptaan Allah Subhanahu wa taala. Walaupun dia bukan bambu petuk, tapi rantingnya kepetuk. Alami. Macam tu. Jadi kepada sahabat-sahabat semua yang di luar sana tu,
bukan bermaksud saya menyampaikan apa yang saya tahu ini untuk anda di luar sana mencari bambu petuk. Tidak. Ini sekadar pengetahuan, sekadar untuk memberi pemahaman kepada anda di luar sana tu agar faham dengan bambu petuk yang dikatakan sekarang ini sangat berharga macam tu. Jadi kali inilah saya dapat membahasnya, dapat menerangkannya secara detail tentang pemahaman bambu petuk. Okey, saya rasa sahabat-sahabat yang di luar sana tu faham benar tentang penerangan saya ini yang jelas untuk dipahami dan mudah dipahami. Okey. Sampai di sini saja video yang dapat saya jelaskan agar sahabat-sahabat yang di luar sana tu faham dengan bambu petuk. Ya, sedia maklum betapa banyaknya bambu petuk yang bukan asli, yang disambung, yang dilem, yang dicat, sampaikan kadang-kadang di atas pokok pun disambung macam tu. Pun tak boleh lah. Ini sekadar untuk hiasan, untuk simpanan, tidak ada niat apa-apa pun dengan bambu ini, sekadar melihat keindahan dan keistimewaan bambu ranting songsang ini yang jarang-jarang ditemui oleh manusia macam tu. Okey, sampai di sini saja video kali ini buat tontonan sahabat-sahabat yang berada di luar sana tu. Moga pemahaman ini dapat memberikan satu motivasi yang jelas tentang bambu petuk ini. Okey, semua sahabat-sahabat, jumpa lagi di lain waktu. Moga kita semua diberikan rezeki yang melimpah ruah tanpa batas macam tu dari Allah Subhanahu wa taala. Amin amin ya rabbal alamin. Assalamualaikum.